Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai yang pertama saya akan menerangkan tentang visi dan aspirasi dasar pengguna pendidikan uh, Malaysia 2013 hingga 2025. Visi dasar ini adalah memastikan sistem pendidikan Malaysia menjadi salah satu sistem pendidikan terbaik di dunia, membolehkan setiap murid mencapai potensi sepenuhnya dan menyumbang kepada kemakmuran negara kita dapat melihat pandangan kritis, visi dan aspirasi. Yang pertama, visi yang ambisius, Kedua, ekuiti dan akses Ketiga, kualiti pengajaran dan pembelajaran Keempat, realiti dan pelaksanaan Kelima, perpaduan identiti nasional Kedua, prestasi semasa dasar penggunaan pendidikan Malaysia 2025. Pertama, dari segi pencapaian Pertama, peningkatan dalam asas pendidikan Kedua, penekanan pada literasi dan nomorasi Linus Ketiga, penlibatan dalam penilaian antarabangsa. Keempat, penggunaan teknologi dalam pendidikan. Cabarannya pula, jurang prestasi bandar dan luar bandar, prestasi dalam PISA dan TIMSS. Ketiga, kualiti guru dan beban kerja. Keempat, isu yang sosial. Kelima, kesan pandemik COVID-19 pandangan kritis prestasi semasa prestasi semasa menunjukkan peningkatan dalam beberapa aspek tetapi hasilnya tidak seiring dengan aspirasi dasar untuk mencapai standard pendidikan antara bangsa kedua tumpuan harus diberikan kepada usaha untuk mengurangkan jurang prestasi mempukuhkan kemahiran guru dan memastikan pelaksanaan dasar lebih menyeluruh ketiga, Malaysia perlu bergerak lebih agresif dan reformasi sistem pendidikan untuk memastikan setiap murid tanpa mengira lokasi atau latar belakang mendapat peluang pendidikan berkualiti tinggi. Keempat, secara keseluruhan, walaupun terdapat perkembangan positif, pencapaian semasa masih belum memenuhi potensi penuh sistem pendidikan Malaysia. Ketiga, kita tengok aspek baru ialah pembelajaran murid dalam dasar pembangunan pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025. Dasar ini memberikan tumpuan khusus kepada meningkatkan kualiti pembelajaran murid dengan penekanan pada pembangunan holistik, penguasaan kemahiran asas seperti literasi dan numerasi serta kemahiran abad ke-21 seperti pemikiran kritis komunikasi, kreativiti dan kolaborasi. Pandangan kritis Poin yang pertama adalah pelaksanaan yang tidak seragam, seterusnya jurang sosioekonomi dan yang terakhir pendekatan holistik. Yang keempat, pandangan kritis mengenai peranan guru dan pemimpin sekolah dalam pelaksanaan dasar pembangunan pendidikan Malaysia di PPM 2013 hingga 2025. Yang pertama adalah guru Poinnya ialah beban kerja yang tinggi Seterusnya pembangunan profesional Yang ketiga kesenjangan dalam kualiti pengajaran Dan yang keempat penggunaan teknologi Yang kedua ialah pemimpin sekolah Poinnya autonomi dalam pengurusan Yang kedua sumber dan sokongan yang tidak sama dan yang ketiga, pengurusan perubahan. Okey, uh, seterusnya transformasi kementerian. Okey, dari segi pandangan positif, transformasi kementerian untuk meningkatkan ketelusan dan keberkesanan dalam pelaksanaan dasar amat dialu-alukan. Dari pandangan kritis pula, transformasi sering tertumpu pada struktur tanpa pelaburan yang mencukupi dalam pembangunan tenaga manusia dan teknologi. Okey. Yang kedua 6 pula struktur sistem. Okey, dari uh, struktur sistem dari pandangan positif, struktur sistem pendidikan yang lebih fleksibel membolehkan pelbagai pendekatan diterapkan berdasarkan keperluan murid. Dari pandangan kritis pula, hierarki pentadbiran yang kompleks menyebabkan kelambatan kelambatan dalam pelaksanaan dasar terutama ni peringkat sekolah ok next seterusnya pandangan kritis terhadap pelaksanaan walaupun pelbagai inisiatif telah diperkenalkan kejayaan pelan tindakan bergantung kepada pengurusan sumber yang cekap latihan guru berterusan dan pembentuan yang sistematik pelan ini perlu lebih fleksib fleksibel untuk menyesuaikan diri dengan keperluan murid yang berbeza terutama dalam konteks globalisasi dan teknologi yang pesat berubah penutup, secara keseluruhan, dasar pembangunan pendidikan Malaysia di bawah 13 hingga 25 adalah satu langkah yang progresif untuk mengukuhkan sistem pendidikan negara. Namun, keberkesanannya memerlukan pemantauan berterusan, sokongan menyeluruh dan usaha mengenai cabaran-cabaran sedia ada dengan komitmen bersama. Dasar ini mampu membawa perubahan positif yang besar dalam pendidikan sekolah rendah di Malaysia. Dengan itu saja. Sekian. Terima kasih.